Yan din si Hap tama kuma. Kakak kita mana tu toh ha? Tama. Si Ben tu payah hindai, Ben tu si payah. Cana ini kan aku bahaya kau dah program tu. Kau tu besar lagi. Tama ka? Ini kan mantap ya. Ah, foto besar lagi. Di sini kayaknya apa lah? Tam sa, oh. Oh, bintu ram tam kaisa. Hall kisah naik negara program kaisa naik jaga apa kau betul? Kesin Jepun ya. Oh, kan? Iya, boleh juga kalau ni. Abu me solo sang. Pantele pergi ke Rajasthan, Rajasthan from the Palasar. Ibu minta. Rabindra. Rabindra dance by. Nah, tamu nala renda. Kaje kiri dance last. Tinta sebelas. Mana pasta? Cuit ya. Masa kau si ke hollow nai. Ready ke jom yang. Kau bayar lise, aja. Ini program ke IC ada organise kena IT. IC ni baru orang mana tu? Amin sah song, apa IC ni sah song? Song. Kau bayar lise tu aja. Lepas ni kau na, pun kau tu kau bayar. Ia mungkin hari real kali mana? Eh, ini sah aja. Jadi terus kemana ni bang ni, kong tak kah disap? Dong, ikut payi berap? Ah, sana guri foto bukan, sana guri foto bukan ni, kiri ko. Bela ke bela mahal kata. Atiya, fotografer kerja apa? Bitu. Sana nak foto bukan ni berap? Oh my. Bos bapa ni dah jauh ya, ko. Sana bapa pun sih punya. Abis kerja tu ya ko. Hai,
local Manipuri team, Manipuri team berkam. Angkat tapi netul, amaja. Pakai di sana macam lagi ke Yasko ni. Tapi pembeli kaya kan alat ada dia bro. Sampai jumpa.
stop lah, bahasa. Hello. Eh, bondo nanti ditanya mana? Saya itu. Nih channel lo dah? An channel lo? Nih channel lo. Nih channel kah? An channel kroy. Salak lo sade. Mama. Tuh. Bondo mau jaga tuh mikir apa cak kau? Mana? Yang kok kayak car parking dong. Mana tom sih. Sar. Kok ya kok car parking. Sasong lejalah kan. Lah. Nah, yang foto-foto lah ya. Wes sepur ke jengar semak ya. Polo tower. Gosok pakai rodina nih pakai yang semak ayo. Ya sudah saja.